Masak apa ni? Mas Morris, orang hidung dia. Manis, harum. Okay, saya nak buat padri nenas. Bahan-bahannya ialah nenas dan kari. Bahan-bahan tumis, kulit kayu manis, jintan manis, buah pelaga, bunga cengkih. Okay. Udang kering, ditumbuk. Udang basah, serbuk kari, krisik, bahan tumis iaitu bawang putih, bawang besar, lengkuas, halia, jadi apa, serai. Dah saya blender dah, okay? Siap dah. Okay, saya potong dulu. Bismillahirrahmanirrahim.
Okey, kita panaskan kuali. Kita panaskan kuali. Kita tumiskan bahan tumis dulu ni sampai garing. Kering, kita tumbuk. Okay, daun kari, kita masukkan daun kari. Masukkan udang kering. Kita masuk air sikit ni. Okay, kita masuk kelisik. Okay,
masukkan garam. Tak boleh banyak sangat sebab udang kering tadi dah masin. Okey, lepas tu kita masukkan nenas lah. Okay, kita masak sampai dia lembut nenas tu, kan? Okay? Padri ni biasanya rasanya lebih manis. Gula kena lebih sikit. Okay. Okay, lembut.